Baik kita teruskan kepada soalan struktur 6.3. Jadi soalan ini adalah a dibahagikan kepada a tiga pecahan ya iaitu aa, pecahan A diberi 2 markah, pecahan B 4 markah dan pecahan a C 4 markah ya. Jadi semuanya membawa 10 markah. Baik kita lihat soalan aa, ya, yang pertama. Okey, soalan tiga eh. Rajah menunjukkan cabaran uh, dalam Man Malaysia. Eh? Okey, ni selepas penubuhan Malaysia ada cabaran eh. Pembangunan sosioekonomi, pemisahan Singapura, ancaman komunis. Okey, soalan dia. Apakah dua tindakan komunis di Sarawak yang mengancam keselamatan negeri tersebut? Apakah eh? Jadi apakah ini maknanya berikan sahaja fakta. Okey, dua tindakan. Jadi, um, apa dia dua tindakan di sini? Aa, kita tengok jawapan kawan awak eh jawapan Izmir dia kata satu eh ada satu roman dia kata gerakan politik yang kedua ialah gerakan serangan bersenjata. Jadi gerakan politik ni eh kalau boleh awak mungkin boleh tambahkan eh aa, contohnya gerakan politik seperti eh gerakan politik seperti ah PKKU. Okey PKK itu iaitu Parti Komunis Kalimantan Utara eh. Tapi kalau awak tulis gerakan politik sahaja pun sebenarnya ada dapat markah eh. Jadi mungkin untuk lebih menjelaskan nampak ayat awak tu lengkap, awak boleh tambahkan gerakan politik seperti PKKU ya eh. Parti uh, Komunis Kalimantan Utara. Kemudian uh, yang kedua serangan bersenjata, okey. Dan awak boleh kalau boleh awak ingat tempat dia, kalau awak boleh ingat tempat awak boleh sahaja letakkan ya. Mungkin awak kata serangan bersenjata di batu kitang kucing ataupun tulis saja serangan bersenjata di kucing. boleh aja ya. Eh? Kalau awak ingat awak tulis je. Serangan bersenjata di kucing. okey. Dapat lagi satu markah. Alright. Kita pergi kepada soalan B. Jelaskan. Ha, ya. Jelaskan. Jadi kalau jelas ni tadi cikgu kata mesti ada fakta, ada hurai dan ada contoh. Tindakan perang saraf. Ha, ya, perang saraf sahaja. Ya. Jadi awak jangan pergi kepada tindakan-tindakan lain. Okey. Tindakan perang saraf pihak berkuasa di negeri Sarawak. Sebab itu penting untuk awak memahami kehendak soalan. Lepas awak baca soalan, awak tengok markah dia berapa. Eh, awak tengok markah dia berapa. Markah dia adalah empat markah. Okey. Empat markah. Jadi kalau empat markah kita buat dua perenggan ya. Eh? Kita buat dua perenggan. Aa, jadi kita lihat aa, apakah aa, jawapan rakan awak. Tindakan perang saraf pihak berkuasa di negara Sarawak termasuklah okey berlihat mengadakan perhimpunan awam. Okey jadi di sini akan dapat satu markah. Hal ini ini fakta satu ya, eh? fakta satu. Okey sambung hal ini untuk aa, hal ini tu maknanya di dia. Eh? Hal ini penanda wacana untuk memberikan kesedaran terhadap rakyat tentang bahaya komunis. Ha, ni dia punya huraian. Okey. Jadi kita lihat pula aa, perenggan yang kedua, jawapan rakan awak ialah selain itu, okey, bagus dah bagi penanda wacana, menyebarkan risalah berkaitan komunis. Okey, ini adalah fakta 2 dia. Okey. Huraian dia hal ini untuk menyampaikan maklumat dan menambah kebencian terhadap pihak komunis. Nah, eh, ini huraian dua dia. Okey, jadi aa, kita lihat di sini bahawa kawan awak dapat satu, dua, okay, aa, tiga dan empat markah. Okey, jadi lengkap eh. Dapat markah penuh. Kita pergi kepada soalan C. Okey, soalan C. Berikut ialah operasi ketenteraan di Sarawak. Ini ada operasi Hammer, Rescom dan juga Ngayau. Wajarkah? Ha ni awak perlu membuat penilaian dan menganalisis operasi ketenteraan sedemikian. Ini operasi ketenteraan eh. Diteruskan. Berikan alasan kepada pendirian anda. Ha okey. Jadi kalau dia tanya wajarkah, awak mesti jawab ya ataupun tidak eh. Ya, wajar ataupun tidak wajar. Okey, jadi kita lihat cara kawan rakan anda menjawab eh. Berdasarkan pendirian saya, operasi ketenteraan sedemikian wajar diteruskan. Ha, ni eh, perkataan wajar ni eh. Ha, dia kata wajar diteruskan. Maknanya ya, eh. maknanya dekat sini ada dapat satu markah. Kerana eh kerana dapat menjamin keamanan negara. Ha, menjamin keamanan negara ni fakta yang pertama dia. Okey. Jadi hal ini dapat mengelakkan negara terus berada dalam keadaan kucar kacir. Ini huraian dia. Okey. Jadi um, sebenarnya sebelum awak menjawab awak kena tahu dahulu apa operasi-operasi ini semua. Ini adalah operasi ketenteraan ya. Operasi ini adalah bertujuan untuk membantras komunis. Ha, jadi dia kata wajar sebab dia menjamin keamanan negara ya. Maksudnya menjamin daripada Uh, huru-hara yang dibuat oleh komunis ya eh? dan ini dapat mengelakkan negara terus berada dalam keadaan kucar-kacir ya eh? sebab kita tahu uh, komunis uh, telah membuat kucar-kacir di negara kita. Baik kita pergi kepada perenggan yang kedua. Selain itu, ya yes, penanda wacana, cikgu tekankan ya eh, mesti tulis. Eh, juga wajar eh uh, kerana dia kata dia tekankan sekali lagi ya eh, yang pendirian dia wajar. Tapi markah dah bagi dekat atas dia satu. Yang dekat bawah ni dia dah ulang dah ya eh? tak apa kerana dapat menjamin ha menjamin ke ke kesejahteraan rakyat. Ha tadi negara sekarang dia kata rakyat. Ha ini ini pendirian awak eh pandangan awak. Tak ada masalah awak bagi saja ya eh. atas negara bawah rakyat. So ini adalah awak punya fakta dua. eh. Huraian dia hal ini hal ini kerana tiada peperangan mahupun penindasannya terhadap rakyat mahupun negara. Ha okey ni huraian dia. Jadi um, Belajar ini dia mendapat satu dua ni tadi wajar dapat markah juga tiga aa, empat lima eh dapat lima markah okey maksimum dia adalah empat markah so dia dapat markah penuh lah okey baik Itu dah dia aa, teknik dan cara menjawab sekiranya ada soalan yang macam ni eh baik cikgu harap yang lain pun akan buat semakan terhadap jawapan awak okey semak jawapan awak adakah awak menjawab begini ataupun Ah kalau ada kekurangan awak tambahlah buat penambahbaikan. Okey? Okey, tak apa awak menulis banyak sekarang buat penambahbaikan. Kalau salah tak ada masalah ya, tapi jangan awak ulang kesalahan tu dalam a peperiksaan nanti ya. Baik kita teruskan dengan soalan esei 6.3 menangani ancaman komunis ya. Eh. Jadi boleh rujuk kepada modul uh, hot tips kita. Soalan esei 6.3 ya eh, iaitu soalan 4 jadi kalau cikgu boleh bacakan soalannya ialah pada tahun 1960 undang-undang darurat ditamatkan secara rasmi. Ya, walau bagaimanapun PKM masih mengancam keselamatan negara dan penduduk. Eh, maknanya walaupun darurat telah ditamatkan tetapi PKM masih lagi ada eh, masih lagi mengancam keselamatan negara dan penduduk. Jadi soalannya apakah bentuk ancaman yang dilakukan oleh PKM selepas 1960? Okey, apakah bentuk ancaman yang dilakukan oleh PKM selepas 1960-an? Empat markah. Okey, empat markah. Baik bila apakah? Jadi aa, awak boleh sebenarnya berikan fakta sahaja. Okey, tak perlu huraian. Tapi kalau awak berikan huraian juga, maksudnya cikgu kata tadi boleh diterima eh, selagi dia berkaitan dengan soalan. Jadi kita lihat eh aa, jawapan rakan anda. Okey, bentuk. Nampak eh bentuk ancaman yang dilakukan oleh PKM 1960-an termasuklah. Jadi ini adalah respon ya. Eh respon kata tugas ya, Permulaan esay yang bagus ya. Cikgu selalu galakkan kepada awak untuk buat okay, Termasuklah pembunuhan anggota keselamatan okay. Dapat markah di sini Dan orang awam Okey, sini pun dapat markah ya, anggota keselamatan dan orang awam. Jadi, hal ini dapat dibuktikan, okey. Dapat dibuktikan dengan pembunuhan pegawai kanan polis. Okey, pun dapat markah juga. Dan seorang wanita oleh pihak komunis dan seorang wanita kalau boleh awak lengkapkanlah eh dan seorang wanita uh, telah diseksa oleh uh, telah diseksa uh, hingga mati eh oleh pihak komunis. Okey, baru dapat satu markah sini. Awak lengkapkanlah eh. seorang wanita diseksa hingga mati. Ha, jadi ini adalah bentuk ancaman ataupun kekejaman yang dilakukan oleh uh, komunis. Ya. Bukan sahaja kepada anggota keselamatan tetapi juga kepada orang awam. Okay, kemudian dia masuk pada perenggan kedua. Dia guna penanda wacana selain itu. Ada ya, pengeboman Tugu Negara. Ini pun akan dapat markah. Okay, hal ini dibuktikan apabila kejadian ini berlaku. Eh, berlaku uh, pada dua, pagi 26 Ogos 1975 di Kuala Lumpur. Ha, ya. Eh. Jadi kalau dalam exam peperiksaan yang sebenar cikgu tak pastilah sama ada awak boleh ingat eh tarikh ini. Ha, Okey. Jadi um, sini pun boleh diberikan satu markah. Okey ini adalah uh, penghuraian kepada ataupun isi kepada pengumuman tugu negara. Okey. Jadi uh, berapa markah yang diperoleh oleh pelajar ini ialah 1, 2, 3, 4, 5, 6, Enam, ya. Ha, eh. Jadi, maksimum adalah 12, markah. Jadi, dapat markah penuh. Okey? Sebenarnya, pelajar boleh memberikan fakta sahaja. Jadi, kalau fakta sahaja... 29, um, tak perlu 32, ni semua. 35, pelajar boleh 38, uh, antar bentuk ancaman yang dilakukan oleh PKM uh, selepas tahun 1946 uh, tahun selepas tahun 1960-an ialah uh, terus boleh je masuk ialah uh, melakukan serang hendap terhadap pasukan keselamatan di Perak contoh terus berikan macam tu nokta. selain itu uh, pasukan selain itu komunis juga menembak mati ketua polis negara uh, dapat markah yang kedua okey a uh, Seterusnya, aa, boleh guna ya, kata penanda wacana seterusnya, seterusnya pihak aa, komunis juga aa, telah menyeksa seorang wanita di kedah sehingga mati pun akan dapat markah. Dan akhir sekali, aa, yang keempat ya, akhir sekali berlaku pengeb... pengeboman Tugu Negara. Aa, itu pun dapat markah yang keempat. Aa, jadi, aa, soalan apakah ya? awak boleh listkan fakta-fakta sahaja? Ya, tidak perlu huraian dan contoh lah. Okey? Baik kita pergi kepada soalan B. Okey soalan B semua orang tengok soalan. Bagaimanakah kerajaan Malaysia menangani ancaman komunis selepas undang-undang darurat ditamatkan pada tahun 1960an? Jadi dia ada rentetan daripada soalan A tadi. Okey, di mana selepas um, darurat telah ditamatkan kita melihat ada lagi ancaman komunis di uh, yang berlaku Okey Masih ada lagi ancaman komunis Yang berlaku Jadi aa, Bagaimana aa, Bagaimana kerajaan Malaysia Menangani ancaman Komunis tersebut Okey Jadi di sini adalah Lapan markah Okey Soalan bagaimana ni Memang memerlukan Pelajar memberi fakta huraian aa, Contoh Jadi kita lihat eh, Secara keseluruhan di sini aa, Rakan awak memberikan Empat perenggan jadi kalau setiap perenggan dapat menyumbang 2 markah, maksudnya dia boleh dapat markah penuh. Mari kita lihat jawapan rakan anda eh. Jadi bagaimanakah ini sepatutnya mesti Uh, berdasarkan kepada fakta yang ada dalam buku teks eh maknanya apa yang telah dilakukan oleh kerajaan Malaysia. Jadi kita lihat uh, jawapan uh, rakan awak. Okey, perenggan yang pertama eh? kerajaan Malaysia menangani ancaman komunis selepas undang-undang darurat ditamatkan pada tahun 1960-an termasuklah okey ini ialah uh, respon kata tugas. Ha, Cikgu selalu tekankan awak mesti tulis ah ha, eh? ya walaupun dia tak dapat markah tapi dia akan mencantikkan penulisan awak. Penting ya. Eh? jangan kata tak penting. Ini satu benda yang penting dalam penulisan esay Okey. Ah iaitu memperkenalkan akta keselamatan dalam negeri. Ah okey dekat sini eh, fakta dia. Hal ini memberikan kuasa... Di mana dia... Hal ini memberikan kuasa... Kepada pihak keselamatan untuk mengawasi kegiatan komunis. Ha, ini tujuan Akta Keselamatan Dalam Negeri. Jadi, ini adalah huraian dia. Okey. Seterusnya... Seterusnya... Ha, ini dia punya penanda wacana. Melancarkan strategi... Uh, coin. Okey. Coin ini ialah... Uh, counter insurgency counter insurgency coin eh? uh, di sini dapat fakta yang kedua okey huraian dia hal ini untuk memerangi hati dan fikiran rakyat okey sini dapat huraian yang kedua okay. supaya dapat okey sambung supaya dapat melahirkan kerjasama yang baik terhadap uh, semua peringkat rakyat Ha, pun dapat lagi. Hmm. Okey, kita dapat lagi huraian yang kedua ni. Nombor 2, dua, dua huraian 21. Okey. Okey, pun dapat markah. Selain itu, ha ni eh bagus penanda wacana dia, melaksanakan perjanjian kerjasama sempadan. Dapat fakta yang ketiga. Okey. Hal ini untuk memajukan persefahaman mewujudkan persefahaman antara kerajaan Malaysia dan Thailand. Ha, jadi kita kena tahu siapa yang uh, melaksanakan perjanjiannya antara Malaysia dan Thailand. Ini adalah huraian yang ketiga. Seterusnya eh tengok jawapan rakan anda. Akhir sekali, ha ni penanda wacana akhir sekali bagus eh. Menandatangani perjanjian Hat Yai di Thailand. Ha, ini dapat fakta yang keempat. Huraian dia, hal ini menyebabkan PKM bersetuju membubarkan unit bersenjata serta memusnahkan segala senjata api. Ha, unit bersenjata ni boleh dapat huraian 4.1. Okey. Serta memusnahkan senjata api, bahan letupan dan pelengkap lain. Ha, ini mungkin adalah aa, contoh dia. Okey. Ha, jadi kita lihat berapa markah yang diperoleh. Um, Okey, dapat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, sepuluh. Tadi maksimum kita ialah lapan markah. Eh, jadi dia dapat sepuluh. So, dapatlah markah penuh. okey bagus eh. Tahniah diucapkan baik kita pergi kepada soalan C soalan C 39, um, semua orang tengok soalan. Berikut adalah pandangan ahli pakar kajian strategik dan anti keganasan. Ya, eh, iaitu ada kata-kata daripada Prof Madya Dr Mizan Muhammad Aslam eh, daripada Universiti Malaysia Perlis. Tulisan dia sejarah dan bukti menunjukkan tindakan komunis terhadap orang awam lebih kejam berbanding kumpulan subversif lain di dunia ini. Maknanya uh, berdasarkan kajian beliau didapati bahawa Uh, komunis, tindakan komunis ni adalah yang paling kejam Jadi soalannya Bagaimanakah kita memastikan sejarah hitam tersebut tidak berulang uh, Jadi ini awak boleh bagi pendapat awak Bagaimanakah kita Jadi pendapat awak ya? Jadi ini sebenarnya adalah soalan um, Aras uh, mencipta uh, mencipta Sebab awak memberikan pandangan awak bagaimana ya? Jadi uh, ini adalah membawa kepada 8 markah kita lihat di sini rakan anda memberikan empat perenggan juga. Okey, ini adalah lapan markah. Kalau satu perenggan mem, aa, dia dapat mendapat dua markah, maknanya kita boleh dapat markah penuh. Jadi, jadi kita mari lihat. Markah. Mari kita lihat satu per satu. Okey, cuba lihat. Eh. Dia mulakan dengan ayat. Pada pendapat saya, ha, okay, ini adalah respon kata tugas. Ya. Berikan pendapat anda dan sorry bagaimanakah kita memastikan sejarah hitam tersebut berulang maknanya dia pun memberikan eh pada pendapat saya kita boleh memastikan sejarah hitam tersebut tidak berulang dengan mempelajari dan menghayati subjek sejarah hmm, okey ini dia punya uh, fakta satu cuba baca huraian dia ada kaitan tak hal ini dapat mewujudkan kesedaran dan mengambil pengajaran daripada kesilapan terdahulu. Ah ha, okey ni huraian dia. Okey. Kita terima eh. Kemudian perenggan yang kedua, seterusnya ah ha, cantik eh gunakan penanda wacana. Eh. Kita hendaklah bekerjasama dengan pihak kerajaan. Ni fakta yang kedua dia mesti bekerjasama dengan pihak kerajaan. Apa huraian dia? Hal ini keran, hal ini akan me, menyukarkan pihak komunis atau pengganas menyerang tanah air kita kerana berada dalam keadaan uh, stabil dan teguh. Okey, stabil dan teguh. Hmm, okey. Uh, hmm, okey, jadi maknanya kalau kita ini huraian yang kedua. Kalau kita memberi kerjasama kepada uh, kerajaan, maknanya ini akan maknanya menguatkan kita, menguatkan negara kita dan ini akan menyukarkan pihak komunis untuk menyerang tanah air. Okey, jadi kita terima. Kita lihat jawapan perenggan ketiga. Selain itu, okey bagus. Kita juga hendaklah memupuk semangat nasionalisme yang tinggi dalam diri. Ha, ini fakta ketiga dia Pupuk semangat nasionalisme yang tinggi ha, Okey huraian dia Hal ini menjadikan kita tidak akan membiarkan negara kita Bebas diserang oleh pihak komunis maupun pengganas ha, Ataupun ha, Dengan adanya semangat nasionalisme yang tinggi dalam diri Kita akan mempertahankan negara kita Daripada diserang oleh Pihak komunis maupun pengganas ha, Awak boleh bagi huraian macam tu eh, Jadi kita boleh terima dia sebagai huraian yang tiga Akhir sekali ha, Bandai eh Jadi maknanya awak dah gunakan seterusnya ha, Selain itu Dan akhir sekali ha, Biasanya dia tak akan sampai uh, Perenggan keempat je eh? Dia tak akan ada panjang sampai perenggan keberapa Dan awak sampai tak tahu nak guna uh, Penanda wacana apa Jangan risau eh Haa uh, akhir sekali kita hendaklah menyebar luaskan maklumat berkaitan uh, bahaya fahaman komunis. Ah ha, menyebar luaskan fakta yang keempat. Okey. Hal ini dapat dilakukan dengan memberikan pendedahan tentang kekejaman tindakan komunis. Okey, huraian yang kelima. Ah ha, okey. Jadi Berapa markah yang diperoleh oleh rakan awak dalam soalan ini eh? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Ha, Okey, lapan markah. Jadi, berjaya mendapat markah penuh. Okey, jadi uh, Tahniah kepada rakan pelajar awak ramai yang dah menghantar dan cikgu melihat uh, corak awak menjawab uh, cara awak menjawab ni adalah uh, mengikut kepada teknik yang betul seperti mana yang telah uh, awak pelajari ya eh, daripada tingkatan 4 jadi teruskan walaupun masih ada lagi yang buat dalam satu perenggan yang panjang ya eh, tapi itu cikgu harap awak sempat ubah sebelum peperiksaan SPM yang sebenar nanti okey uh, jadi Uh, itu untuk soalan esay 6.3.